Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I just want to wish Happy Teachers Day to all the teachers around the world. Thank you for being such a great teacher. You guys are amazing. Mudik ke hulu mencari palas, buat ketupat di hari raya. Jasa guru tidak terbalas, mendidik kami sehingga berjaya. Pergi ke sawah menanam padi, pulang ke rumah lewat petang. Jasa guru sentiasa di hati, akan sentiasa kami kenang. That's all from me. And bye. Terima kasih, cikgu.